Sebab itu Al-Muzani, Al-Muzani merupakan murid Imam Syafi'i yang menulis, himpunkan pendapat-pendapat Al-Imam Syafi'i rahimahullah. Dia kata, aku tulis, aku himpunkan pendapat Imam Syafi'i rahimahullah, guru dia ni, ma'a'lami man arada ilm Syafi'i nahyu Syafi'i an taqlidihi wa taqlid ghairihi. Aku himpunkan semua pendapat Syafi'i ini dengan aku nak bagi tahulah bahawasanya siapa yang mau kepada ilmu Syafi'i, yakni Al-Imam Muhammad bin Idris Syafi'i rahimahullah, sesungguhnya Syafi'i itu katanya melarang orang mengikut dia dan mengarang orang mengikut orang lain. Taklid. Taklid ni bukan tak boleh ikut, boleh ikut. Dia orang alim. Tetapi maksud Syafi'i rahimahullah, jangan main pakai ikut saja tak tahu pasal apa. Kerana yang orang yang kita ikut saja tak tahu betul tak salah, kita ikut juga siapa dia? Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita, ini penting, bukan saja di dalam bermazhab tetapi juga di dalam kehidupan seharian kita. Main pakai ikut je. Pasal apa buat macam tu? Kerana ustaz saya suruh. Pasal apa ambil duit orang? Kerana tok guru saya suruh. Tak boleh. Kena tahu sebab dan alasan. Nanti jadi macam-macam. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam larang apabila datang Ali bin Hatim At-Ta'i dalam riwayat At-Tirmizi datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi baca firman Allah, ittakhadhu ahbarahum wa rubanahum arbaban min dunillah, mereka mengambil ahbar ahli-ahli agama mereka dan ruhban mereka sebagai tuhan-tuhan selain daripada Allah. Adi dia dulu Kristian, dia kata ma'abadu, mereka tak sembah padri. Tapi Nabi kata, innahum idha stahallu haraman yastahillunahu. Idha, apabila padri itu, idha ahallu haraman yastahillunahu, apabila padri kata benda yang haram tu halal, mereka ikut hak padri, bukan mereka ikut hak Tuhan. Wa idha haramu halala yuharrimunahu, apabila mereka haramkan yang halal, mereka pun kata hak padri, kata hak haram, bukan kata hak nas, hak Tuhan bagi. Yani ini dinamakan dengan taklid, ikut secara membuta tuli, dilarang. Sekalipun orang agama, saya buat ni boleh sebab apa? Pasal tok guru saya kata boleh. Tak boleh. Ini bahaya apabila kita lakukan perkara yang seperti ini. Sebab itu manhaj yang betul dalam hidup kita ni ialah apa-apa pun kita kena tanya orang hak mengajak kita tu. Tak kira lah dia mufti ke siapa, kena tanya dia. Hak mana mufti kata ni ada ke dalam Quran dan Sunnah, ataupun main sedap mulut dia. Kena tanya. Kerana mufti ke, tok syekh ke, dia pakai serban ke, dia pakai apa pun, semua boleh beli belakang. Orang lantik belakang. Nas Quran dan Sunnah tak boleh beli. Yang ni kena tanya, main mana dalil ni?